Siapa ada masalah macam ni? Bahagian freezer letak ais jadi beku. Tapi bahagian chiller tak sejuk penuh dengan semut-semut. So siapa ada masalah macam ni? Jom saya kongsikan macam mana cara nak repair. Bahagian freezer sejuk, bahagian chiller tak sejuk. Cara DIY je. Jom. Okay, Assalamualaikum semua. So, saya ada satu unit peti sejuk ni. Ini ni nama lama lah, National. Uh, customer saya kata tempat bahagian freezer dia okey cantik beku semua okey tapi dekat bahagian chiller dia tak sejuk ah ha, maksudnya sampai yang semut pun boleh masuk so masalah ni masalah apa eh? masalah ni biasanya dia melibatkan masalah sistem dispros tak berjalan secara otomatik ah ha, so kalau orang punya peti sejuk macam ni freezer dekat bahagian atas chiller dekat bahagian bawah sama juga masalah freezer sejuk chiller tak sejuk pun korang boleh ikut tutorial video yang saya nak kongsikan ni. Okay, first kali, matikan power, cabut plug lah untuk langkah selamatan. Kemudian nak buat apa? So, untuk langkah yang kedua, kita tukar dia punya heater, kita check dia punya sensor, kita check dia punya thermofuse. Dekat mana barang tu? Barang tu semua ada dekat bahagian freezer. So, buka pintu freezer. First kali korang kena buka dahulu ice maker ataupun ice punya tray ni. Kalau yang ada lah, yang tak ada tak apa. So, yang ada korang buka ni terlebih dahulu. Kemudian tarik cover tu dalam ada wire. So korang buka wire tu. Sebelum buka tu ambillah gambar takut terlupa. Cabutkan wire dia terlebih dahulu. Alhamdulillah selesai dah. Nak tengok dia punya cooling coil, korang kena buka cover bahagian tengah dia ni. So, dia ada skru kat bawah ni. Tadi saya dah buka. Lepas tu, jangkau ketuk dia daripada bawah untuk keluarkan cover ni. Nampak? Ah, dah keluar cover ni. Barulah kita boleh buka bahagian cooling coil dia. Tapi kalau korang punya peti sejuk yang jenis freezer dekat bahagian atas, dia tak susah mana pun. Korang buka saja cover bahagian depan ni. Buka dia punya skru. Lepas tu korang rentap dia cover ni. Korang dah nampak dah dia punya bahagian cooling coil dia. Okay. Dalam ni ada dua skru. Kita buka skru sini satu. Skru sini satu baru kita boleh buka cover ni. Skru dah terbuka. So kita tarik sahaja cover ni. So kita dah nampak dah cooling coil. So apa barang nak kena tukar? Yang pertama sekali ni dia punya dispose sensor dia. Yang ini kita kena tukar. Lepas tu, kita kena tukar juga dia punya kat tepi ni. Ha, ni, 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 ni. Nama dia Thermofuse. Okay. Dan yang ketiga dekat bahagian dalam ni yang kita kena tukar adalah dia punya Dispros heater dekat belah bawah ni ni. Haa ni dispros heater ni. Kenapa kita kena tukar tiga-tiga barang tu? So tiga-tiga barang tu adalah komponen dispros. So peti sejuk ni dia punya masalah dia sistem dispros tak beroperasi seperti biasa Maksudnya kan dah tak cantik lah sistem dispros tu dah rosak So bila sistem dispros bermasalah apa jadi dengan peti ais kita Bahagian cooling coil ni akan penuh dengan ais okay? Lepas tu dia akan tersumbatkan saluran angin untuk naik ke atas So automatically bahagian atas jadi tak sejuk Sama juga dengan peti ais yang jenis pintu bahagian freezer dia dekat atas bila sistem dispros ni tak cair secara automatik, cooling coil penuh dengan ais menyebabkan saluran angin sejuk dekat bapa ni dia tersumbat. Itu yang membuat dia kan korang rasa bahagian bawah jadi tak sejuk. So, tiga komponen tu kita kena tukar habis semua sekali. Tapi ada satu lagi komponen tambahan yang perlu korang tukar iaitu dispros timer. Dekat mana dispros timer? Ya, jom. Ah, ha, tapi sebelum tu kalau korang nak DIY peti sejuk ke, mesin basuh ke, korang ragu-ragu. Tak ada ilmu yang banyak. Sebaiknya korang timba dulu ilmu dengan panduan-panduan DIY yang saya buat ni. Okey, kat sini ada banyak panduan membaik pulih mesin basuh manual, mesin basuh auto, kod error, peti sejuk dua pintu. So banyak lagi lah dekat sini panduan DIY yang saya dah buat ni. So kalau korang nak, korang boleh dapatkan dekat TikTok shop kita. Dan tak lupa juga, kalau korang nak servis aircon, dah lagi bersih, kau gunakan cuci aircon kita ni, okay? Dispose timer ada dekat sini ni. ni. Ha, dalam ni lah ada dispose timer. So kedudukan dia bersebelahan dengan kompresor. So kita akan buka dispose timer ni, korang akan tengok macam mana rupa dia, okay? Ada satu skru ni, kita buka dulu. Keluarkan Kemudian kita buka Dalam ni ada timer So kita keluarkan timer ni So kita tukar sahaja timer ni Ikut number code dia semula okay, Cara nak tukar dia simple Ni cara DIY Cara nak tukar dia Korang letak dekat sebelah Pindahkan sehelai demi sehelai Satu Buka warna orange Pindahkan kat sini pula ha, Yang ni tercabut masukkan semula Lepas tu kita pindahkan semua sekali ni Satu persatu Alhamdulillah dah siap dah pasang dia punya timer dia. So ada satu poin penting untuk korang semua sekali. Kalau korang nak tukar timer pastikan. Ha dekat sini kat sini. Code timer ni TMDF702ZD1 kena pastikan sama. Jangan korang tengok rupa paras dia sama tapi nombor dia lain nanti tak jadi pula eh. Ha so jadinya item yang pertama yang saya kongsikan dengan korang adalah dispose timer. Tapi tiga item yang dekat depan tu Jom saya kongsikan lagi. First sekali kita tukar dululah dia punya disco sensor dia ni. Kita ataupun ada setengah orang panggil dia ST3, ST3. So korang buka saja ST3 tu. So korang sambungkan balik je ikut wayar asal dia tu. Eh. Jangan risau. Korang potong. So yang ni uh, sensor ataupun ST3 yang baru. Kita sambungkan wayar dua yang kita potong tadi tu. Okay. Okay, wayar ni korang jangan risau. Korang pasang terbalik pun tak apa sebab mungkin Nanti masa kau orang potong, wire tu sebelah warna lain, sebelah warna lain kan. Ha, sensor tu kau sambung je, terbalik pun tak apa. Sensor ni, ha, nah, bila kau orang nak pasang, dia ada dia punya pantang larang dia sikit lah eh. So kalau kau orang tengok sensor ni, ada satu bahagian ni warna chrome. Okay, satu lagi bahagian ni warna hitam. Okay, yang warna chrome ni, korang mesti kena rapatkan dekat bahagian cooling coil macam tu. Lepas tu barulah korang ikat balik ataupun korang cable betak dia. Next kita nak tukar barang ni pula. Yang ini kita panggil dia thermofuse. So dekat mana, macam mana? Jom. So yang ni kita ambil lepas tu kita potongkan kedua-dua wire macam tadi. Yang ini pun sama, wire dia korang pasang terbalik pun tak jadi masalah. So kita sambung dulu. Okay, yang ini poin penting korang kena dengar elok-elok. Thermofius ni korang tak boleh pasang dekat bahagian bawah. Ah, ha, tak boleh letak kat situ sebab ada heater. Nanti heater tu panas, thermofius putus. Dia kena duduk dekat tempat asal dia, dekat bahagian tepi atas. Okay, tepi atas. Ah ha, baru betul. Item yang terakhir dekat bahagian cooling coil yang korang kena tukar adalah dia punya heater dia ataupun dispositor. So kita buka sajalah dispositor tu tarikkan sikit cooling coil. So tarik dia punya cerita dia tu Alhamdulillah dah boleh keluar So kita potong je nanti wire dia Cerita ni dia ada dua wire tau Kalau kau pasang kiri dengan kanan Kau potong je Kalau ada soket buka lah Sebab lain model lain tu kan Yang ini dah pernah kena repair So jadinya kita potong So sebelah kiri Sebelah kanan ada lagi satu wire Potong saja. Kenapa saya suruh tukar tiga-tiga komponen ni? Okay, macam saya cakap daripada awal video tadi, tiga-tiga komponen ni adalah komponen dispose system. So macam mana kita nak tahu dia dah rosak ke tidak? Korang tengok kat sini. Tak payah check lah. Okay. Nampak tak? Nampak tak? Ada air dekat bahagian dalam dia ni. Ha, so bila dah masuk air, maksudnya dah rosak lah tu. Ini dia punya heater dia pulang. Korang nampak tak dalam dia tu? Heater ni dia pun dah macam dah masuk air juga dah. Ha, nampak? Heater dia dalam dah ada air. So maksudnya ini pun dah rosak juga. Kat tepi dia tu ada klip. Ah ha, ini cara nak keluarkan heater dia lah. Kau congkel dulu klip dia tu. Okay, lepas tu kau keluarkan lah Ok kat kita ni korang kena pandai-pandailah Kreatif sikit lah eh Kalau nak DIY ni kena kreatif So sebab lain jenama Lain cara dia Tapi yang penting sekali Kena tukarlah dia punya hita dia So ni hita yang baru Kita bagi Angah pasang Wire, wire ni terbalik pun tak apa. Ayuh wire, wire yang berseligat ni korang kemaskan je lah. Ikut version korang. Kita type pun boleh. Nak tape pun boleh. Alright. So wire semua dah diperkemaskan. So sekarang ni kita nak pasang balik lah dia punya cover-cover dia. Alhamdulillah selesai dah kita tukar semua komponen-komponen dispor. So maksudnya kalau korang ada masalah peti sejuk dekat bahagian freezer sejuk, bahagian chiller tak sejuk korang try tukar empat-empat barang ni. So untuk tutorial video ni bukan hanya untuk freezer kat bahagian bawah saja tau. Orang punya freezer dekat bahagian atas pun sama juga cara nak selesaikan masalah ni. So saya harap video ni bermanfaat. Kalau nak jimat apa, kita DIY je.